Kejadian ini berlaku sebenarnya pada 19 hari bulan Mei 2014, ya, di mana kami telah terima satu pengaduan yang yang memaklumkan bahawa ada seorang warga asing, ya, Afrika, warga asing yang telah cuba menjual atau cuba untuk bertransaksi dengan beliau dengan wang yang dikatakan wang hitam, black money, di mana dia akan gunakan bahan kimia untuk cuci wang itu jadi wang tudin, original money. So dalam perkara ini, dia pengadu ini telah syak dengan tawaran tersebut dan telah maklumkan kepada pihak polis, dan kami buat follow up dan dapati memang benar ini terlibat dengan satu sindiket yang cuba tipu rakyat kita lah, atau orang tempatan, ya. So dengan mengatakan dia ada wang sebanyak 7 juta pada permulaan dalam US currency, dan dia minta 10 ribu saja US, atau kita lebih kurang 30 ribu lebih lah kalau wang kita, ya, 32 ribu untuk beli 7 juta. Tak masuk akal, kan? Okey. Lepas itu dia kata ada lagi, bukan saja tahap 7 juta, dia ada lagi 9 bag. 9 black lagi, lebih kurang jumlah dia 32 juta US. So bagi setiap 7 juta dia akan kenakan 32 ribu wang kita. So kali 9 lah. Ya. So come to about how much? 400,000. 500 ribu, kan? Okay. So apabila kami terima report ini, kami telah berjaya menahan, ya, pada keesokan hari, kan? On the same day, on the 19 kita tahan sepasangan laki dan perempuan, seorang tempatan, seorang warga Afrika, ya. Dan hasil daripada siasatan lanjut, kami berjaya merampas lah barang-barang seperti mana kita tunjukkan pada petang ini. Selain daripada itu, kita juga rampas sekali dengan sebuah kenderaan, sebuah kereta yang digunakan oleh mereka. Dan kedua-dua suspek yang kami tangkap, ya, merupakan warga asing, nationality African, ya. Kedua-dua didapati overstay dalam negara kita. Okey. So di sinilah saya ingin menekankan bahawa masyarakat umum di sini jangan terpedayalah dengan mudah saya nak percaya dengan orang ramai atau siapa-siapa saja yang ingin menawarkan benda-benda yang kadang-kadang tak masuk akal lah, ya, dengan membayar wang yang sikit untuk dapatkan satu keuntungan yang besar. Ya, seperti mana sini tengok mas dia pun besi, tapi nampak macam mas lah, macam mas betul. Ya, so all these are out to cheat people. Okay, so saya haraplah, ya, supaya rakyat kita atau masyarakat umum jangan terpedaya dengan sindiket, ahli-ahli sindiket yang memang profession mereka iaitu menipu, ya, menipu mereka, dan sesiapa yang ingin mendapatkan keuntungan yang cepat, yang mudah, inilah akan ditipu oleh sindiket-sindiket ini. Alright, so this is the problem. Dalam kes ini kami akan siasat di bawah Seksyen 420, iaitu tipu, ya, tipu, dan juga bagi mereka yang overstay, ya, kerana mereka warga asing, kami juga akan menyiasat di bawah Seksyen 15(1) Akta Immigration. Okay, dan also memiliki wang palsu under four section 489C of the Penal Code. Okay, so we will investigate this case. Dan kami percaya mereka ini mesti ada bantuan lah daripada orang tempatan kita, kan? Kalau tidak, takkan dia tahu siapa nak approach and so on. So kami masih siasat, kita berjaya tangkap seorang wanita, tempatan. And we are still investigating. Yeah.